Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Alung lagi di YouTube channel SR Super Rocket. Just got money, I just pop my homie. Purple molly, I can see nobody running from me. Don't want nobody, big body. Fucking with some big money. Everybody screams who's nobody. I can't find me, I just want your little shawty. Purple molly, I can see nobody running from me. Don't want nobody. Guys, mic hilang. So hari ni aku dekat car wash, nak basuh kereta, lepas tu aku nak pergi set sober. Lepas tu aku nak try run ke KL ataupun ke Shah Alam. Aku run, pergi dan balik. InsyaAllah doakan semuanya okey. Aku risau juga pasal aku dah lama gila tak drive kereta ni. I try the best. Alright, so jangan lupa like, comment, subscribe guys. Kita tengah basuh kereta. Alright, so aku cakap kuat sikit, mic aku hilang. Dia punya connector dia. Okay, bro, bersih-bersih rim gua. Acah, okay jah. Cuncun jah. Gua nak run hari ni, okay guys. So, insyaAllah lah, tak ada apa-apa, aku nak run jap lagi. So, mungkin aku ke KL ataupun ke Shah Alam. And then aku patah balik, aku nak bawa kereta ni. Nak tengok ada masalah apa-apa tak. So, sober depan kita dah tukar hari tu guys. Sekarang tinggal aku nak set, nak keraskan je. So, lain semua everything tak ada masalah. So, hari semua aku dah checking guys. Right. So, kita siap kan lepas ni kita pergi kat kedai Amir. Lepas tu aku ride. Malam lah, pasal siang panas guys. Kereta tak ada cinta, gua gerak. Malam sikit. Mungkin lepas maghrib ataupun pukul 7 macam tu, gua gerak. Okay. So sekarang aku dekat bengkel Amir. Ha, kat sini banyak kereta maut-maut bhai. So Amir tengah ejas aku punya e-sober. Ha, bagi keras sikit baru sedap mantul. Sekarang lembut sangat. Amir ada sepatah dua kata. Buat dulu Alung. Buat dulu Alung. Buat dulu Alung. Alright. So stay tuned guys. So kalau korang nak servis kereta Continental, kau boleh datang kedai Amir. Aku tinggal nombor kat sini guys. So nak remap pun boleh dekat sini. Kereta Mini Cooper, BMW nak remap, memang wajib datang jumpa Amir. Memang lajulah kereta korang. Okay. So sekarang Amir tengah duk ngejas. Tengok macam lawa gila eh. Dah lama aku tak bawa keluar guys. So hari ni dah basuh, nampak macam wow, lebarnya, seksinya. Alright guys, so dapat kat NX1 Pro, supplement kereta terbaik abad ni guys. So ni dapat menjaga kereta korang lebih maintain. So engine lebih power dan sesuai untuk kereta lama guys. So korang beli ni, aku dengar dapat berpeluang memenangi kereta. So klik link kat bawah untuk tahu apa hadiah yang menarik menanti anda dan apa function produk NX1 Pro. Dan aku dah pakai, memang mantul Pak Abu. Berantai. Mak tengah cucuk wayar guys. Okay, kita tengah scan tengok ada masalah apa. Jangan aku dah lah, aku seorang-seorang. Mak cuti lagi guys, keluar dengan perempuan. Aku pun tak faham lah dia. Pecinta wanita. Okay. Kita tengok apa keputusan doktor gigi. Tu apa benda tu? Ha. Wah. Banyak gila. Oh, mandi. Mana ni meh nak run ni meh? Alung. Banyak hal dia. Adab lah Alung. Adab. Oh, Amir gangster. Adab Alung. Macam mana ni? Apa benda masalah yang serius meh? Belum habiskan sekejap. Okay. Kereta lama simpan kot. Kereta dah lama simpan. Kau punya ayat sedap hati orang je lah. Lepas tu tersidai, aku kata biar weh kau. Kau sedap kat rumah, terima. Meh, datang meh. Dia pun angkat tak apa. Kalau tak angkat. Tapi angkat. Amir, kalau kereta korang breakdown, kau boleh roger Amir. InsyaAllah Amir sampai meh. Ya. Mantul. Okay. Engine gearbox semua tak ada masalah kan? Tak ada. Dari lepas badan, balik pun tak naik. Alternator okey. Ah, okey. Jangan Mat, kena sidai Mat kat highway Mat. Jangan main, engkau dua orang bertanggungjawab tau. Ha.
Lama ni sekarang. Tok jam pukul apa? Info kau. Sekarang pukul apa? 6.34. Kau tahu dalam ni kan jap lagi aku. Alamak, orang tu ni nak belanja pun embank pula. Aduh mak eh. Belanja abang bunyi dia. Aduh mak eh. Dia baru remap eh? Dah remap lah kita kan? Orang tua ni kaki rembat guys. Kalau nak tahu. Abang ni yang pakai MR2 tu. Alamak. Alamak. Jangan main-main. Kaki ada batu. Kaki brother ni ada batu tau. Jangan main-main. Bang, kereta ni nampak macam pergi office abang remap kan eh? Suka-suka je lah. Suka-suka eh? Alamak. Komen ni memang rosak. Main lagi guys. Amir semua eh. Orang tua pun dia gacurkan remap. Amir teruk ah. Aduh Amir. Eh aku tutup ah. Kau apa dah? Tempat pun dah tutup. Tutup dah tutup. Okey. Ada naik lagi bro? Ya, tak ada. Tak ada ya? Okey, tak apa. Kita tengok kejap guys. Kalau suara tak dengar tu sorry lah, mic aku hilang. Aduh. Dulu masa umur aku 23, badan aku macam ni je bro. Ha. Eh playboy gila, playboy. Ha, sekarang dah ha. Apa bang? Saya tak pakai mic, tak dengar sangat. Apa bang? Awak pandai cakap. Saya pandai cakap. Patutlah suka awak ramai tau. Ramai follower kan. Ya. Yeah. Steady mantap. Steady mantap. Tapi abang lagi mantap yang MR2 abang genjur. Alah, suka-suka eh. Ni apa abang buat. Dengar tak nak keluar abang tadu abang eh? Alamak, insyaAllah. InsyaAllah. Kalau ada rezeki eh. Kan? Apa salahnya kan? Pasang niat. Pasang niat betul, eh. Betul-betul. Alamak, steady lah otak kita. Okay bro. Okay. Kita tengah scan lagi. Scan lagi eh. Ketujuh kat aku kat kan. Nak balik ambil ni barang-barang lagi. Alright, lama. Aku rasa macam excited tau kena bawa kereta ni jalan sebenarnya. Pasal dah lama tak run kan. Betul ke ni lah? Aduh. Tapi kalau insyaAllah tak ada problem lah. Ada problem kau muka doang kena sampai siap. Kau ni sidai aku kat highway. Tak jauh aku pergi KL lah, boleh kan? Boleh. Boleh. Okay, sekejap lagi bagi aku nombor telefon kau. Kalau aku call bos kau tak dapat, aku call kau doang. Amir tu susah angkat telefon. Malam duduk bawa ketiak bini. Gelakkan lebih sikit bos kau. Gelakkan. Inilah masa dia bai. Amir tak tengok YouTube tu. Gelakkan je. Betul Mat? Betul. Haa, gelakkan je. Okey, semua okey. Tu yang merah tu benda. Tu benda tak penting sangat. Haa, tak serius lah. Kalau engine gearbox semua okey lah. Engine gearbox, ABS, brake semua okey. Yang tak buat kereta ni berhenti lah semua. Haa. Okey, cantik. Mantap apa. Alright. Hai, so sekarang aku on the way nak balik ke rumah. Kita nak ambil lah barang apa patut. Okay, lepas tu kita let's go. Aku singgah kejap kedai JR Maju Bistro aku. So korang datang Melaka boleh singgah kedai makan aku guys, JR Maju Bistro. Makanan best kat sana. Korang boleh try, memang padu. Harap-harap hari ni perjalanan aku mantul. Okay. Alright guys, so kita dah nak keluar Melaka ni. Okay. Kita dah nak keluar Melaka. Nak run kereta ni, insyaAllah harap semua okay. Temperature okay. Semua okay, alright. Kita punya meter kita tak sambung wayar lagi. Okay. Harap semuanya okay. Harap semuanya okay. Oh, seram gila guys. Sebab dah lama aku tak run kereta ni. Serius. Oh, mantul babu masuk highway. Gaya siut. Alright guys, stay tune. Sekejap lagi korang tuang minyak tu. Minyak dah e. So aku baru lepas tuang minyak. Seorang-seorang tak ada orang pegang. Alright, kita tuang RM100 guys kat situ. Okay, kita tengok minyak naik. Boleh tahan. Okay, jom kita teruskan perjalanan. Buat masa ni alhamdulillah semua okay guys. Okay, stay tune guys.
Lupa lah. Gua bawa pasang liter jauh lah kat sini. Wangi gila, bye. Okay, kita dah pun sampai dekat Syah Alam. Alhamdulillah, selamat bosku. Everything okay, okay. Semuanya okay, okay. So, kita dah run. Okay. Memang kena kereta konti, memang kena selalu bawa. Sebab tu tadi, bila dah clear for code, gua bawa bagi run. Hujan guys, sampai sini KL tadi. Mantul baru. So lulus. Ada beberapa part macam tayar. Tayar tu, tayar buka tu kaya sober. Aku lupa nak element balik. So steering macam tak ni. Lepas tu kaya sober tu memang nak kena adjust balik. Aku rasa dia macam tak berapa valid. Dia punya performance dia rank. Okay, apa ni?